bahawa dengan takdir Allah Subhanahu Wa Taala, Duli Yang Teramat Mulia, Paduka Seri Pengiran Muda Haji Abdul Azim, Ibni Kebawah Duli Yang Maha Mulia, Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassanah Bolkiah Mu'izzaddin Wad Daulah, telah mangkat pada hari ini, Sabtu, 7 hari bulan Rabiul Awal 1442, bersamaan 24 hari bulan Oktober 2020, jam 10.08 minit pagi. Jenazah almarhum Duli Yang Teramat Mulia, Paduka Seri Pengiran Muda Haji Abdul Azim akan dimakamkan di Kubah Makam Diraja pada hari ini, Sabtu, 7 hari bulan Rabiul Awal 1442, bersamaan 24 hari bulan Oktober 2020 selepas waktu asar. Maka oleh yang demikian, hendaklah mengibarkan bendera setengah tiang pada hari ini dan berkabung selama 7 hari. Mulai daripada hari ini, Sabtu, 7 hari bulan Rabiul Awal 1442, bersamaan 24 hari bulan Oktober 2020. Demikian dengan amat duka cita dimaklumkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.